Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, apa khabar semua? So, I have to pre-record lah to this video at 2 p.m. sebab saya lupa lah, saya dah kelan dengan perempuan actually 2:30 to 4:30. So, I will not make it obviously. Tak apa, saya record kat sekolah ni. Harap korang boleh tengok lah dengan wifi yang lembab nak mampus. Okay. So, today we will be learning about lens. And ada dua jenis ya, belajar convex dan juga concave. Convex lens, ha, rupa macam ni. Tengahnya gemuk, atasnya slim. Convex, ataupun sebenarnya panggil, in Malay kita panggil kanta cembung, C-A-M-B-U-N-G. This is what we call concave lens, ataupun bahasa Melayu kanta cekung. Tengok convex, tengahnya gemuk, concave tengahnya kurus. Ini banyak application dia. In real life, kita guna untuk buat spek mata. Nah, kalau rambut dekat dan rambut jauh. Lepas tu pakai buat laser, torchlight, apa lagi. Even dekat kelas tu pakai, kat Mama Science kan ada visualizer, LCD projector, apa lagi. Microscope, telescope, lambat lah. Okay, gunanya. So, apa, kenapa kena pakai dulu lah? Sebab dia ada, dia akan ubah sifat cahaya tu in two different ways. Okay. Okay. Ha, macam ini. Ha. Dia differ macam ni. Okay. Kalau kita tengok, tengok convex lens. Convex lens, after, sebelum sama je tengok. Before, kita dah cantik je. Straight parallel light ray. Ha, sinar cahaya. Tapi sampai kat tengah, lu jumpa je convex lens, dia akan fokus ke center. Nampak tak? Dia fokus. Tapi bahasa fizik tu panggil converge kan, eh? Converging lens. Converging. Sebab light tertumpu, fokus into a single spot, lepas tu dia kembang balik. Okay. Kalau concave lain, tengok. Concave, dia masuk, dia instead of dia fokus, dia mengembang, dia stretch up. Ha. Tapi kalau kita trace back, pakai pensel, putus-putus kat belakang, dia akan ada juga jumpa kat satu titik kat sini. Magically. Ha, ini kita panggil diverge. Ha, ini tadi converge. Ini diverge. Dia mengembang. Alright. Okay, saya nak ajar awak term-term lah apa dia punya. Terma-terma sikit. Okay, first, optical center. Apa ke benda tu? Ni, point at the center of the lens. Ha, kat sini lah. Ni kalau kita buat graf, dia adalah koordinat ni lah. Kosong, kosong. Origin. Okey, kedua, principal axis. Principal axis ni ibarat kalau kita buat graf, dia punya x-axis, paksi x dia. Yang ketiga, axis of lens. Ha. Ni adalah paksi y lah. Dan kedudukan ni betul-betul kat tengah ni. Untuk both convex dan concave. Okay, the fourth, focal point. Focal point penting. Tengok. Semua cahaya ni akan jumpa dekat focal point. Cuma beza lah. Tengok. Dekat convex, dia jumpa kat depan. Kat concave, dia jumpa kat belakang. Ha, sebab kita tarik-tarik. So, ini adalah F besar. Focal point. Dua-dua ada. Cuma lokasinya berbeza sikit lah. Okay. And ni. Ha, F kecil. F kecil ni kita panggil focal length. Focal length ni adalah jarak daripada lens sampai focal point. Habis jarak pada O sampai F besar lah. Jarak mereka kita panggil focal length. Jarak focal bahasa Melayu. Okay, cuba baca sikit. Untuk convex lens, nilai F sentiasa positif. Kenapa? Sebab belah kanan, bukan? Okay, yes. Sebab belah kanan betul juga. Tapi, tengok common sense. Kalau light masuk lens, dia kena tembus ke dia kena pantul? Nah, dia kena tembus. Sebab ini bukan mirror. Mirror, kalau kena cahaya kena mirror, dia go back. Ha, yes, betul. Tapi untuk lens, cahaya mesti penetrate. Kan? Kalau tak, kalau awak pakai spek, awak nampak punya bola mata. Ha, mana ada kan? Awak nampak depan. Awak tak nampak pantulan biji mata awak. So, light must penetrate. Mesti ke kanan. Ha, so, sebab itulah positif. Tapi untuk concave, it's negative. Sebab dia virtual. Tak wujud pun. Kita yang tarik. Sebab mustahil nak. Ha, di belah belakang. So kita ambil pen, sel, pen, kita tarik. Ha, this is the focal length. And
nilainya akan jadi negatif. Alright. Okay, contoh. Okay, U dengan V nanti bawah kita tunjuklah. U ni adalah object distance, jarak daripada object ke lens. Image distance, jarak daripada image ke lens. Ha, senang je, benda bodoh je. Okay, now kita nak melukis. Ha ni. Itulah, sayanglah. Tak ada kat makmal ni. Okay, note je. Okay, ha ni. Jarak daripada lens sampai ke image. Kan? Kita panggil V. Ha, objek tingkap ni sampai ke lens. Kita panggil U. Ha, macam itu. Alright, faham eh? Nanti. Susah. Ni awak kena pay attention lah. Bab ni sangat banyak melukis lah. If you, kalau nak jadi architect, awak, you will love this topic lah. Very much. Okay, sebelum nak lukis, awak kena belajar tiga syarat. Ada tiga syarat wajib yang awak kena tahu untuk melukis. Okay. Okay, tiga syaratnya. Okay, syarat pertama adalah tembak tengah. Saya bagi short form lah. Saya belajar form 5 lain sikit sebab diorang belajar, yalah, KBSM atau KSSM. So ini kita panggil syarat satu. Syarat satu. Tembak tengah. Ini syarat dua. Nampak tak? Dia start dengan parallel, lepas tu dia diagonal. Maksud, fahamkan diagonal? Diagonal maksudnya dia bengkok. Macam ni. Ha, this is what we call diagonal. Ha, macam tu. Ha, ni diagonal ni. Ha, diagonal. So, syarat kedua, kita panggil dia parallel diagonal. Diagonal. Itu syarat kedua. Yang ketiga, terbalik. Nampak? Dia start dengan diagonal, tengok. Dia start dengan bengkok. Lepas jumpa lens, straight. Sama juga dengan ni. Ha, untuk kedua-dua lens, sama je. Tapi ingat kan, beza lukis tengok. Kalau concave, dia mesti mengembang lah sebab dia diverge. Okay, syarat ketiga kita panggil diagonal parallel. Okay, beres. Right, boleh eh, faham? Tak ada hak pun, senang je. Nanti kita dah, bila dah melukis awak dah hafal. Okay, and kita dah buat nanti apa jadi bila kita anjak-anjakkan. Contohnya objek kat sini, apa hasil image-nya? Kita akan buat makin lama, makin ke depan, makin ke depan, makin ke depan, makin ke depan, makin ke depan. Apa jadi? Berubah tak ciri-ciri image tu? Adakah dia magnified? Adakah dia mengecil, membesar, sebagainya? Okay, now awak buka modul. Pergi tengok modul. Okay, let's open the module. Bab light, chapter light. Lesson berapa tengok? Lesson 4, understanding lenses and uses of lenses in optical devices. Ni awak tak belajar. Biconcave dengan plano ni awak tak belajar. Ini saya belajar lah kat you. Awak tak belajar. Ni je. Ni je. Sorry. Yang bind ni lah awak belajar. Yang plano dengan meniscus ni awak tak belajar. College nanti belajar. Kalau you decided to nak jadi doktor mata, apa? Optometry. Nah, doktor mata. Nak jadi laser scientist ke, awak kena tahulah. Tapi setakat ni senang je kita belajar macam ni. Yang biconcave dengan biconvex. Okay. Dah tahu tiga syarat-syarat melukis. Akhirnya ada 6 lah. 2 for each. Okay, jom kita belajar lukis. Ini tak apa ni nanti sebab susunan silibus awak lain sikit. Ha, macam ni. Ha, jom kita belajar lukis. Dia suruh, apa sebab kita lukis? So, kita nak tahu apa jadi dengan image. Objek kena lens, image kat mana?
dekat mana, terbalik ke, sihat ke, sakit ke, sebagainya. So kita pakai syarat. Okay, clue. Semua lukisan mesti pakai syarat satu. Ha, dah senang lah. Syarat satu apa? Syarat satu tembak tengah. So awak start dengan objek. Cahaya datang daripada objek. So ni ambil topi dia ni, pakai syarat satu tembak tengah kan. So tembak tengah. Tarik je. Tapi kena buat arrow lah. Arrow kena buat tau, nak menentukan dia datang dari mana and ke mana. Ha, lepas tu kita boleh pakai pakai syarat dua. Syarat dua. Syarat dua apa? Parallel diagonal kan? Parallel. Macam tu. Lepas tu diagonal. Diagonal pun jangan mana-mana. Awak kena attack F. Ha. Tapi awak tengok light ray 2 ni, tak ada pun jumpa kat mana-mana. Ha, so, maknanya dia somewhere. Ha, cuba apa kata kita ambil belakang ni, kita buat garis putus-putus. Sajalah mana tahu dua line ni akan bertemu kat belakang ni ke. Cuba kita check. Pastikan parallel lah. Saya pun rasa ingat ni. Pakai baris. Ha, somewhere lah. So dia jumpa kat sini, nampak tak? Ha, itu pentingnya kita kena buat dua. Tak boleh buat satu, tak cukup. Kita perlukan dua untuk cari titik dia punya pertemuan antara dua titik, dua garisan. Di situlah dia punya image. So the image is here. Ha, so salin balik. Image, objek dia apa? Objek dia adalah arrow atas. Ha, so kita bawa baliklah. Lama buruknya. Ha, tentu. So objeknya di sini. Catat. Okey, boleh. Ya. Hello, okey. Itu untuk convex. Now concave. Kita buatlah. So sama je tarik. Again, syarat ni pakai syarat satu dan dua. Sama juga kita pakai syarat satu dulu. Tembak tengah. Pastikan pakai pembaris ya kawan-kawan. Lepas tu pakai syarat dua. Ingat syarat dua, syarat dua juga, tapi ingat dia adalah concave, so dia tak boleh fokus kepada F, dia kena kembang. Tengok. Masuk sini. Dia kembang ke atas. Tapi kembang pun kena berlandaskan F. Maksud berlandaskan. Make sure kalau awak lukis ni, awak tarik. Kalau tarik, boleh bertemu. Ha, okey lah. Boleh lah. Ha, so, titik dia punya intersection line kat mana? Dia bertemu kat sini kan? Ha, sini. So jadilah image dia kat sini. Tara. Ha. Settle. Ini juga menggunakan syarat satu dan syarat dua. Settle. Okay. Okay, now kita nak lukis banyak-banyak. Ha, ini banyak sekali. Okay. Sebab objek takkan stick to one place. Objek bergerak kan? Dia akan mungkin lah. Sekarang ni contohnya A. Objek U ni object distance lah. Jarak objek. Object distance less than focal length. Ha, maknanya dia depan F. B. Apa jadi bila objek tu betul-betul atas F? Nampak? Dia makin lama makin ke belakang. C apa jadi bila dia in between? D, dia belakang 2F. 2F ni dua kali ganda lah. Kononnya F ni 10, 2F ni 20 lah. Macam tu. Apa jadi bila F kat infinity? Jauh belakang, jauh di sana.
setiap perkara tu akan menyebabkan different image yang berlaku walaupun objek yang sama, cuma lokasinya berbeza-beza. Okey, tengok A. Nak pakai syarat mana, syarat mana ni awak kena tengok betul. Ni bukan menghafal lah, tapi bagus to know. Nanti bila awak selalu akan hafal, automatic. Okay, pertama, apa jadi bila U depan F? So kita pakailah syarat, syarat yang wajib kita guna syarat satu lah, which is yang tembak tengah lah. So tembak tengah, ambil topi ni, tembak tengah. Sebab tu I'm gonna fail at this sebab saya tak suka lukis, so bear with me. Okay, sejam-sejam lah, sabar. Tak pandai lukis tapi perfectionist. Kena. Dah, boleh lah tu. Okay, eh. So, kat sini. Tarik, buat arrow. Syarat satu. Okay, pakai syarat mana ni? Pakai syarat dua. Awak bila buat tu, make sure awak buat ikut kronologi. Satu, try dua. Tak boleh dua, buat tiga. Tapi lama-lama awak hafal. Tengok. Nanti awak faham what I mean by that, hafal. Syarat dua, parallel. Sampai kat tengah. Jangan sebelum. Sampai, pastikan sampai di tengah lens. Di bahagian tengah lens tersebut. Then it will go to the center. Bukan. Towards F. So, bam, tarik. Arrow pun kena buat. Alamak, tak jumpa lah kat sini. Apa, belakang jumpa tak? Okay, ambil lah. Ambil. Kembali buat garis putus-putus. Tengok, jumpa tak? Sini lah. Bapak tinggi lah. So, sama hell lah ya. So, di situ lah location image-nya. Okay, saya jawab lah. Dia characteristic of image, dia pasangan dia. Okay, saya tulis dulu lah. First, adakah real, virtual. Lepas tu, okay, pertama real. Apa maksud real? Okay, real ni adalah apabila, apa maksud real? Real tu nyata. Real adalah dia tak sama side dengan objek. Maknanya kalau macam saya katalah real masuk akal apabila light masuk, lens tembus. Tembus. Maknanya objek kat sini, dia keluar, dia kena belah sini. Belah sini. Belah sini. So berlaku tak kat sini? Tak kan? Objek dia same side. Mana boleh? Macam cermin pula. So this is not real. Dia adalah maya. Virtual. Second, kita tengok adakah upright inverted. Nak tengok topi. Topi sama tak? Tegak. Adakah terbalik tak? Sama. So dia upright. Maknanya tegak. Menegak. Inverted terbalik. Yang ketiga, tengok dia punya magnified ke diminished. Magnified tu membesar. Diminished mengecil. Tengok. Before dan after. Besar lah kan. Before sini, after sini. Ini image. Nah, ini objek. So dia magnified. So mari kita ambil dia punya huruf pertama untuk setiap ayat ni. Untuk setiap perkataan ni. Boom. Virtual. You.
upright M magnified boom. Okay, faham boleh kan? Alright. Nah, so pakai ini pakai syarat satu dan syarat dua. Terus. Okay. Itu adalah apabila U less than F ataupun U ni adalah object distance lah, jarak daripada objek ke lens. Katakanlah F dia ni 15, so U dia mungkin 10, 10 cm ke apa. Object distance. Okay, yang kedua, apa jadi bila U ni betul-betul parking atas F ke sini. Dia makin-makin ke belakang, so again tak apa. Syarat pertama, tembak tengah kan. Okay, syarat kedua. Pakai syarat kedua pula. Parallel, garis parallel, lepas tu bawa diagonal. Diagonal pergi ke mana? Pergi ke F. Off. Dia tak bercabut. Alamak, tak jumpa lah. Cuba buat kat sini, jumpa tak? Try lah buat. Alamak. Tak jumpa juga. Macam mana tu? Sebab apa awak akan dapat adalah objek image akan berada di infinity. Simbol infinity. Sangat jauh. For example, 1 kilometer, 10 kilometer, 100 kilometer baru nampak objek tu. So, very far, far away from us. Sangatlah besarnya dan jauhnya. Okay, mari kita tulis dia punya karakteristik. Okay, pertama, real ke virtual? Virtual lah sebab dia sama side, same side dengan objek. Objek kat sini, kau pun kat sini. Mana boleh? Tu cermin. Kau ni lens. Mana satu? So, dia virtual. Kedua, upright ke magnified? Memang kita tak nampak image ni tapi dia lebih kurang macam atas ni. Tapi lagi jauh, lagi jauh, lagi besar. So dia masih dalam kategori upright. Cuma kita tak nampak sebab tak cukup buku lah. Kalau saya besarkan modul ni sebanyak besar makmal ni mungkin nampak lah kot. Nah, virtual upright. Dan magnified ke diminish? Obviously lah magnified. Magnified now je dia. So masih boom. Virtual, upright, magnified. Okay, boleh eh. Okay. Dua dah settle. Ada 6, lagi 4. Yang ketiga, apa jadi bila U ni dia belakang F tapi dia kurang daripada 2F. Dia dikepung oleh F focal length dan 2F. Dua kali kan dia focal length tu. Contohnya again F ni 10, 2F ni lah 20 lah kan. So dia mungkin U dia mungkin 16, 12 sebagainya. Okay. Alright, pakai syarat. Syarat pertama again, tembak tengah. Tembak tengah. Kalau kat buku teks dia start, dia pakai buku teks dia start daripada belakang, makin ke depan, makin ke depan. Kalau kat modul ni makin ke depan, ke belakang, ke belakang, ke belakang. Tak kisah, sama je. Syarat pertama, cuba pakai syarat kedua boleh tak? Parallel sampai ke tengah, pergi F.
Sinilah. Nampak? Jumpa kat sini. Soal tu. Okay, mari kita lukis dia punya image. Tandakan kat sinilah titik persilangan mereka. Awak buat cantik lah. Jangan buat saya. Saya tak ada pembaris, tak ada apa. Lukis freehand je ni. Dapat. Okay. Mari kita tulis ciri-cirinya. Okay, pertama. Real ke virtual? Ha, real lah kan? Sebab dia different side dengan objek. Objek belah sini, dia terkeluar ke sini. Betul lah. Memang patut cahaya tembus lens kanta. So, dia real. Okay, kedua. Upright ke inverted? Terbalik, tengok topinya ke bawah. So, dia invert. Inverted. Terakhir, magnified ke diminished? Tengoklah besar tu. Dia pakai tiga kotak lebih sampai ni sekotak je. So, magnified. Penting lukis. Saya ada simulator yang saya tunjuk awak. Kita belajar lukis tu. Okay, ketiga settle eh. Boleh. So, ni rim. Real and virtual magnified. Nah, rim. Tadi boom boom ni rim. Sekarang boom boom rim. Alright. Tengok pula yang ke empat. Eh sorry, yang kelima. Satu. Oh jap, ada di tak buat. Bawah ni ada satu lagi. Haa sini kau. Haa ni lah. Okay, tadi rim. Okay, tengok yang ni pula. Apa jadi bila kita letak U ni dekat 2F? Ha, dua kali ganda daripada focal length. Okay. Tambahlah lukis dulu. So pakai syarat satu. Again satu. Lepas tu pakai syarat dua. Setelah. So tunggu. Ah, tengah record. So jumpa kat sini. Alright, so dah jumpa kat sini. So kita ambil lah. Okay. Salah. Cantik juga aku kan. So, syarat satu dan dua. Okay. Apa ciri-cirinya? Pertama, real ke virtual? Real lah sebab belah depan. Masuk akal. So, real. Upright ke inverted? Baliklah topi dekat bawah. So, inverted. Kemudian, dia punya size ni. Magnified ke diminished? Nak kata magnified, tak magnified. Nak kata diminished, tak diminished. Tengok. Satu cube objek. Image pun sama. So, tak apalah tu dia lah. Same size. So, dia, kita buat short form. So, dia RISS. R-I-S-S. Itu bila objek berada di UF. Awak tak ada hafal objek kat mana, macam mana. Awak lukis, jangan banyak cakap. Macam saya tak pernah hafal benda ni. Oh, kalau objek semengan UF, dia boom. Eh, bukan boom. RIS. Eh, bukan RIM. Tak ada hafal. Physics not memorizing. Tak ada orang kepala otak nak hafal. Leave it to biology. Macam tu. Draw, then you know what's going on. Okey, yang kelima, apabila U belakang sikit daripada F. So, tadi ni 10, F, 2F 20, ni mungkin 24, 25 lah. Okey, kita pakai syarat ni, yang susah pun lah. So, potong kat tengah, mana? Form. Lepas tu pakai syarat kedua.
Ha, jumpa kan kat mana? Kat situ. So apa ni? Real ke inverted kan? Real lah belah sini kan. So real. Lepas tu tegak ke terbalik? Terbalik. So inverted. And magnified ke diminish? Diminish kecil tu. Tak sampai satu kotak pun. So short form ni apa? Read lah. R I D. Read one. Read one. Read. Okay, last one. Nak habis dah. Okay, yang terakhir. Apa jadi bila objek datang dari infinity? Alamak, macam mana fikir ni? Infinity, what the heck? Tak risau lah. So, infinity adalah awak kena lukis dua light ray. Ha, nak pakai syarat apa? Pakai syarat satu. Apa hal pakai satu? Jangan pening-pening. Satu. So, potong tengah. So, potonglah tengah. Ambil tengah, potong. Lepas tu syarat yang kedua. Tak boleh. Sebab mana ada. Mestilah mana. Pakai syarat ketiga. Syarat ketiga. Diagonal parallel. Syarat ketiga. Syarat ketiga. Dia sengit dulu. Lepas jumpa tengah baru. Lepas jumpa lens baru dia straight. So. Diagonal. Sampai ke tengah jadi straight. Ingat, ini special case. Awak kena lukis, pastikan ni kedua-dua line ni adalah selari antara each other. Nah, ni pakai syarat satu dan tiga. Baru pakai tiga. Sebenarnya, syarat tiga awak hanya guna sekali je. So, jumpa kat mana? Jumpa kat sini. So, lukis. Copy. Okay. Yang kriterianya apa? Real ke inverted? Real lah belah sini. So real masih. Inverted ke upright? Inverted terbalik tu. Inverted. Diminish ke magnified? Itu dah diminish tengok. Infinity jauh sini lah. Mungkin gedabak sini besar. Sampai dia kecil je. So dia diminish. So apa ni? Masih juga read. Okay, boleh lah. Settle lah. Tu je. So kita dah selesai 6 lukisan. Apabila dia start dari dari depan ni, makin lama makin ke belakang, ke belakang, ke belakang, ke belakang. So kita tulis balik dia punya karakteristik ni. Okay, tadi untuk U less than F, kita dapat apa? Kita dapat, kita dapat VOOM. Bukan yang first tadi tu. Itu VOOM. Kalau ni tengok YouTube. Ulang balik ke depan. Yang second pun dapat VOOM juga. Kan? Lepas tu kita dapat RIM. Lepas tu kita dapat RIS, same size. Lepas tu kita dapat, tiga hamba over, dua sudah. Kita dapat read kan, read. Lepas tu kita dapat read juga. Alamak, macam apa ni? Okay. Saya bagi awak energy nak apa sini. Read one. Mana murah, read one, read one. Read one, risaulah. Risau, rimau, bum-bum. Riduan, riduan, risau, rimau, bum-bum. Riduan, riduan, risau, rimau, bum-bum.
Diorang risau lima buah. Tapi ni start daripada bawah lah. Awak start daripada infinity. Maknanya daripada belakang awak ke depan. Ridwan, Ridwan, risau, rimau, boom, boom. Ridwan, Ridwan, risau lima buah. Okay, jom kita buat simulator sikit. Okay. Okay, F. Betul kat sini F4. So F kat sini lah. Okay. So kita start dengan Ridwan. Maknanya start daripada, kita start dengan yang belakang sekali, iaitu objek berada di infinity. Ha, jauh kan infinity. So tengok ni. Ha. Apa karakteristik dia? Ni Ridwan ni. Okey, pertama. Okey. Okey, ini objek, ini image. Okey, tengok ni. Ini adalah apabila kita buat jadual ni. So ini pertama bila u dekat infinity. Jauh sangat u ni. Apa yang kita nampak? Okey, tengok sini. Real ke inverted? Real tengok tulis ni. Real. Dia pun beritahu real inverted. So real inverted memang kita nampak terbalik. Lepas tu magnified ke diminish, tengok. Pendek je. Dia 3, 2, 1, 2, 3, nah, dekat 3 cube. Ini satu lebih je. So dia diminish. Okay, yang kedua, saya letakkan dia di antara besar daripada 2F. F apa? F4. So 2F 8, besar sikit lah, saya ambil 10 lah. Saya pakai T kotak. Okay, ini adalah apabila U lagi besar daripada 2F. F dia tulis kat sini 4. So 2F 8, besar lagi 10 lah, ambil 6. So 10 kat sini. So apa ciri-cirinya? Ha? Real inverted juga. Magnified ke diminish? Yang diminish, kecil je. So masih lagi read. Okay, yang ketiga, apa jadi bila dia di antara F dan U. Eh, di antara 2F dan F. Dia terselit. So F4 F4 U 2F 8. So antara 4 dengan 8, saya ambil 6 lah. Bisa tak? U sama dengan 2F dulu, lupa pula saya. So 2F apa? 8. Itu dulu, lupa pula saya. Ha. Okey. Padam sikit. Okey, apa ciri-cirinya? Okey, ini pertama U betul-betul dekat 2F. Okey. Real betul lah, real. Lepas tu inverted, yes, inverted. Size apa tengok? Ni saya ambil satu kotak. Dia pun satu kotak. Wow, same size. So risk. Kata, okey, yang keempat baru tadi. Yang keempat adalah apabila dia berada di antara 2F dan F. Jadi F 4, 2F 8. So kita ambil 6 lah. Wah, tak jumpa pula. Besar sangat ke apa? So nampak image kat sini lah, kat sini. Terkeluar pula. Tak muat. Siapa tu? Real kan? Sebab dia belah kanan. So real. Inverted kan? Inverted. Tapi size ni satu cube. So dua cube pun. So dia magnified. Rim. Alright. 5. Yang kelima, apa jadi bila dia betul-betul parking dekat F. Ha, dia dah ke depan sikit. Makin lama makin rapat kan. So F apa? 4. So tarik 4. Saya hantar awak link ni. Awak boleh main-main lah.
Ha, tengok syarat satu dan syarat dua pun dipakai macam kita. Okay, so apa jadi? Tak jumpa. So image kat mana? Image ada tapi kat infinity. Ha, so dia somewhere here. Sangat besar bapak besarnya. So kalau tarik sini, awak tarik, cuba-cuba tarik pun tak jumpa juga tau. Akan jumpa tapi kat luar laptop ni, belakang laptop ni, jauh sangat. So dia real tak real lah sebab dia same di belah sini, sama side. So dia virtual. Upright, yes, masih tegak. Cuma dia magnified. Okay, yang terakhir, nombor 6. Apa jadi? Saya depankan sikit. Ha, ni dah paling last lah. Saya letak paling depan. So U dia less than F. F dia 4. Saya set let's say 2. Ha, tu datang apa panjangnya. Nampak. Ingat kan, bila lukis pun awak kena buat garis putus ni. Putus sebab dia tak wujud. Kita yang reka. Patut semua ke depan. Tapi ada yang sakibaki. Sebab bukan sakibaki lah. Ada yang sebabkan itulah lens. Ha, so virtual ke? Real ke? Virtual lah sebab dia lah sama macam cermin, mana boleh. Dan dia upright. Size dia besar tu, dua kotak. So dia magnified. So dapatlah Ridwan tu. Ha, so Ridwan. Risaulah rimau. Boom. Ha, ni daripada belakang ke depan. Ha, dia macam ni. Daripada sini, dari sini makin ke depan. Ridwan, rimau, boom. Best benda ni, tu kena main. Awak boleh pakai benda ni kalau awak ambil. Tak tahu, awak boleh main spek mata awak lah senang cerita. Alright. Beres, boh. Okay, sikit lagi guys. Last one, lagi 3 minit saya nak ambil lah. Itu baru convex, concave banyak ke? Convex dia dah ada 6, berapa lah. Concave berapa? Concave satu je. Sebab tu soalan tak popular. Okay, tengok sikit concave. Okay, buka modul. Concave dia ada 2 je tapi dia letak. Ada satu je tapi letak 2 lah sahaja. Ha, ni. Untuk concave. Ha, tak apa, tak main cakap lah. Lukis je. Okay, lukis syarat. Syarat satu, tembak tengah. Tak kena lah, tak. Okay, syarat kedua, parallel, straight line, jadi diagonal, turun. Alamak, tak jumpa lah. Cuba tengok sini, jumpa tak? Tarik. Pastikan pakai pemaris, jangan macam aku ni, main. Ha, jumpa tak kat sini? Jumpa. So image kat sini. Okay, alang-alang kita buatlah yang bawah pula. So okay, pakai syarat 1 dan 2 juga lah. So tembak tengah, ambil tengah, tembak. Tuf. Wah, betul. Okay. Yeah, something is wrong. Ah, saya nampak salahnya. Salah korang sebab ini kan concave. Ya Allah, concave mana boleh tertumpu, dia kena mengembang. So okay, syarat 1 dan 2 again. Syarat 1 dan 2. 1, tembak tengah. Okay. Syarat kedua ni lah, sebab dah selalu sangat buat convex kan. Concave, dia kena macam ni, naik. Dia tak turun, dia kembang kan. Dia stretch. So dia kembang. Tapi mesti berpaksi kan F ni. Ha, tarik. Putus. Ha. Jumpa tak? Ada. Jumpa kat sini, nampak ni. Kat sini. Cik ni lah. Alright, next one. Kita buat yang ni pak. Buat yang ni.
tarik pakai syarat satu, potong terus. Lepas tu syarat kedua, parallel, straight line, kembang. Sampai tengah, jangan sampai ke tengah. Lepas kembang. Lepas tu jangan kosong hati, kembang. Tengok, masih berlandaskan syariah. Ha. Tengok. Ke F. Jumpa tak? Ada jumpa kat F nya. Kat sini. Ha. Tengok, duduk sama. Okay, first. Tengok eh, atas dan bawah. Serentak kita kaji. Virtual ke real? Virtual lah sebab dia sama side macam cermin lah. So, virtual. Upright ke inverted? Dua tegak, upright lah. Okay. Diminish ke magnify? Obviously tengok. Semua lagi kecil daripada before. Before besar, after kecil. So, diminish. Nah, so, tu jawapannya. Untuk concave lens, sentiasa dapat VUD, VUD, virtual upright image. Tak kisahlah kat mana-mana pun akan sentiasa dapat VUD. Tak percaya tak boleh buat lah. Tengok simulator ni, try. So, always, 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 always you, you get VUD. So, tulis. Settle. Dah habis. Aku pun dah penat ni. Okay, boleh faham kan? Senang je. It's not that difficult. Cuma you awak kena get used to drawing. Ni saya hantar link kat awak juga lah. Okay, dah sejam pun. Saya pun dah pukul 2 dah ni. Saya ada kelas 5. So yeah, that's all for petang ni. So homework eh. Jangan kau ingat kau terlepas. So lah, ni awak boleh rujuk lah buku teks. Dia pakai sama je saya, syarat-syaratnya. Tak ada pun yang berbeza. Sama je. So, ingat boom. Riduan, riduan, risau, rimau, boom, boom. Ini pun dapat wood, wood untuk concave. Sentiasa. Okay. Awak punya kerja sekolah, senang je. Saya nak awak saya nak awak snap foto sebenarnya. Awak buka modul. Siapa tak ada modul ketuk kepala. Kan dah itu dah pergi. Dah pergi tu. Pergi sekolah ambil barang. Awak, saya nak awak ambil gambar. Muka surat. Ini. Dua muka surat lah. Muka surat apa? Muka surat ni. Dua gambar. Muka surat, saya tak tahulah kat modul muka surat apa sebab saya pakai online kan. Muka surat ini saya nak nampak ke 6-6 lukisan untuk convex lens. Awak snap gambar je hantar kat Google Classroom untuk assignment malam ni. Dan juga awak snap gambar ni hantar kat, attach kat Google Classroom. Okay. Awak lupa lah, petang ni lepas tu keadaan ni untuk kerja malam karang. Malam karang. So petang ni password of the day adalah apa aku nak bagi ni. Password hari ni nasi dagang. Oh, random. Password of the day nasi dagang eh. Nasi dagang, nasi dagang. Okay, tu saja. Thank you so much. Saya buka YouTube senang. Awak boleh pause kalau blur kan. Tapi jangan tak tengok pula. Okay, thank you. Take care. Okay, bye-bye.